berapa kilo ni? Baru 2 kilo 8 atas. Kilo berapa? Kilo 9. Kilo 9. Saya ambil semua ni kurang. Ambil semua kita pukul borong tak apa? Ha? Kita pukul kilo apa? Kalau borong pula. Semua kita timbang tu. Tadi kita... kilo 9. Kalau ambil semua jadi borong. Borong, borong. Borong jadi borong ambil semua. Hak tu 7, hak ni 9. Kita tengok macam mana. Yang duk gelak-gelak apa? Oh, hari 7, hari 9. Kali. Tadi pelanggan tadi beli hari 9, hari 7. Tak apalah kali. Pelanggan dah pergi lah kita. Oh, dong. Ni. Kita kali. Ni nyega tipu apa ni? Dah, dah. Timbam teh. Nah, ambil semua kita kira ni. Ini kira tadi 9. Jadi 5 saya nak ambil ni. Ambil ni tak apa. Ah, kita timbang. Aduh, saya tak mau. Ini tak mau. Ini murah, ini lebih mahal. Tak apa, kita kali. Kita kali. Kita kali. Oh, ini buah mana? Ini. Cuk tani. Okey. Nak berapa kilo? Timah. 2 kilo, 2 kilo lah. 2 kilo. Lepas tu jadi 9. Lepas tu jadi 9. Ini 9 dah dah. Aduh. Penting ke? Dia kira saya ambil ni. Dia kira 2 kilo. 2 kilo jadi 9. 2 kilo jadi 9. Kalau 2 bawah jadi 5. Ah. Oi. Ni bahaya ni kena tengah ni. Kalah hari ni. Hak mana? Hak lima. Hak lima. Lima. Hak lima. Tak apa. Timbang. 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 Hak ni hak mana? Hak ni? Hak ni 7. 7. Boh, boh. 7. Apa ada 7? 7 boh. Jadi hak ni 1 kilo jadi 9 ringgit tau. Jadi 9 ringgit. Jadi 9 pula. 2 kilo. Aduh. Pening je ni. Tak apa nak kata lah. Memang 2 kilo 9. Kejap mana je ni? 2 kilo 9. Oh, 2 bawah ni. 2 bawah 5. 5? 3. 2 kilo jadi 9. 9. Kejap tu. Tak apa, tak kira. Bila turun balik jadi murah. Jadi murah balik. Main, main, main. 5 ringgit, 5 ringgit, 5 ringgit. Jangan nak, jangan nak. Apa, jangan nak. Kita tengok ni. 2 kilo. 3 kilo kali 9. Allah. Allah. Apa? Pasal apa gelap? 3 kilo 9.